Okey, dia mesti ada sisa-sisa konkrit. So dia mesti ada sisa-sisa konkrit. So that's why dia apa nama kita kena clean and oil tu. Okey, first kita kira material cost untuk softwood timber ni and how to get the material cost for softwood timber ni. So kita punya panel bersaiz 2.5 kali 1.2 and di back up by using this timber, softwood timber. Okey, softwood timber ni maksudnya kayu. Kayu. Kayu kocai tu. Kayu kocai. Okey, kayu kocai yang bersaiz 100 kali 50. Kan? Dia panggil kayu kocai lah, tapi dalam English dia panggil softwood timber. Kan? Kalau dekat site tu dia panggil kayu kocai lah. Okey. So okay, this is dia punya size untuk apa nama kayu sawu timber ni lah. Okay, so ada 5, okay, 5 batang kayu ni, 5 batang kayu ni 1, 2, 3, 4, 5. 5 batang disusun macam ni. Kan, 1, 2, 3, 4, 5. Kan, 5 batang kali 1.2 dia punya ketinggian kali dengan 0.1, 100 kali dengan 0.05. So sekarang ni sebab kita nak dapat dalam meter cube, kan, sebab harga yang diberi dalam meter cube, harga diberi dalam meter cube, so kita nak dapatkan dalam unit meter cube. Okay, kayu yang menegak ni ialah 5 batang, and then kayu yang melintang ni ialah 3 batang, kan, 3 batang 2.5, dan panjang dia 2.5 macam ni, kan, disusun macam ni lah, kan. Okay, 3 batang, 1, 2, 3. Okay, so allow for wastage. So that's why you multiply by 1.17. Okay, 1.17 sebab kita dah tambah dengan 17%. Tambah dah 17% for wastage. So kita beli lebih sikit lah. Okay, in term of cost. Okay, so meter cube cancel out. So you dapat RM40.58. And this is cost untuk softwood timber, kan, RM40.58. Okay, so apa lagi material yang kita gunakan untuk membina this formwork ialah plywood, kan, plywood 19mm. 19mm tu maksudnya dia punya ketebalan plywood ni, and dia ada banyak grade of plywood, kan. So grade dia pakai jenis ni, jenis 19mm punya plywood, dia punya thickness. So dia punya keluasan dia ialah 2.5 kali 1.2. Kan, dalam example ni. So dia punya keluasan dia ialah 3 meter square. Kan, keluasan dia ialah 3 meter square. Okay, so sama juga allow for 17% of wastage. So you dapat RM70.20. Kan, ni RM. RM RM20 per meter square. So you memerlukan untuk satu panel ni you memerlukan 3 meter square, so you dapat RM70.20. Okay, so cost of plywood plus cost of timber RM110.78 then. Okay, so allowance for nail, so satu panel ni you memerlukan RM3 sebab ikut dia punya luas darat dengan 3 meter square. Okay, 3 meter square. Okay, sebab nil dia allow RM RM1 per meter square. So you tambah kerja tiga cost tu, kan, cost of timber, plywood and nil RM113.78. Okay, so assume this formwork can use last 5 kali guna, kan. Kalau you guna sekali je, cost dia RM113, kan. Okay, RM113. Kalau you nak develop this cost menggunakan size-size yang lain, you boleh divide by 113.78 divide by meter square, 3 meter square. So you dapat RM37.93. So kalau katakan you nak buat panel yang bersaiz 2.5, kan, 2.5 meter square, so you just multiply ni dengan 2.5 lah. So you dapat the Hello. Hello. Ya.
Tadi dah call. Sekarang ni saya tengah ada kelas ni. Nanti you call balik. Banyak kali sangat call ni. Hari ni dah dua kali dah call. Alright. Thank you, thank you. Okay. So, cost of material, cost of panel per meter square. Katakan you nak buat panel yang bersaiz kecil daripada 3 meter square tu. You, so, nilai ni nanti you akan multiply by panel baru yang you akan buat. Kan? So, maksudnya you tak payah develop 2-3 kali. Kan? So, you nak buat the new panel. So, ni panel ni bersaiz 3 meter square. So, you just ambil basis 3 meter square ni lah. Okay. For untuk 5 kali, so you divide 113.78 divide by 5. Ni 5 time. Okay. So, cost yang kita akan ambil ialah cost yang ni. RM7.59 ni ialah 113.78 divide by 3 meter square divide by 5 time. So, you dapat 7.59. So, this is the cost yang you akan ambil. Kan? Okay, this is only for the material cost. For material cost per meter square. Kan? Material cost per meter square. Okay, next is labor cost. Okay, labor yang digunakan ialah 2 carpenter plus 1 labor. And 2 carpenter plus 1 labor. So, kita ambil composite labor rate. Okay, so 2 multiply by 15 plus 1 multiply by 12. So you divide by 3 sebab ada 3 orang dalam satu team ni. So you just ambil composite rate. And sebab dia punya apa, dia panggil the output is based on this gang lah. And this gang. So RM14 per hour. And so labor usage per meter square of panel. Okay, maksudnya this is, dia nak buat panel. Nak buat panel ni. Nak buat panel yang bersaiz 2.5 kali 1.2. Kan, dia nak buat panel ni. So selalunya dia akan buat panel tu banyak-banyak lah. Dia akan buat panel ni mengikut saiz yang dia kendaki. Dia buat banyak-banyak. Katakan 2.5 kali 1.2 ni dia buat dalam 30 panel. Kan? 2 meter kali 1 meter dia buat 50 panel. Kan? So nanti dia akan susun mengikut keperluan structure tu lah. Dia nak susun, dia nak erect, ikut nak erect tu maksudnya dia nak susun untuk proses yang seterusnya lah, proses casting. Kan? Sekarang ni dia nak make this panel dulu. Nak make this panel, dia mengambil masa 1.25 hours per meter square. Okay, termasuk menggergaji, termasuk tanda, termasuk ambil kayu dan sebagainya lah. So dia bagi value kat sini 1.25 hours per meter square. Okay, so 1.25 meter hours per meter square, you multiply by 3 meter sebab satu panel 3 meter. Okay, so you dapat RM52.50 per panel. And untuk satu panel ni, kan, kita nak upah pekerja tu ialah RM52.50. And tapi kalau kita boleh guna 5 kali, so that's why you boleh dapat reducekan dia punya cost lah. Kan? Okay, so this panel kalau per meter square, kan, so you divide 52.5 bagi dengan 3 meter. So you dapat 17.5. Okay. For labor cost per panel, 52.5 divide by 5. So you dapat RM10.50. And then labor cost per panel per meter square per 5 usage, 52 divide by 3 meter divide by 5. So you dapat RM3.50. Okay. So you akan ambil kos-kos ni lah nanti, kan? Kos-kos ni bergantung kepada keperluan you nak masukkan dalam you punya kos sebagai contractor, you nak masuk you punya kos dalam sebagai client, kan? So you akan ambil salah satu kos ni. Okay. And then after you make this panel, so you nak erect this panel. Erect the panel tu bermaksud you nak susun dia, nak membentuk beam, column ataupun sebagainya lah, kan? Nak buat, nak jadikan dia sebagai formwork, kan? Nak jadikan dia sebagai formwork. Okay, so labor hour to erect the panel diberi 1 hour per panel, kan? 1 hour per panel. Okay, so labor cost per panel RM14. So RM14, so you cancel out, so you dapat RM14 per panel. And you boleh upah dia RM14 per panel.
Okey, sekali you erect, sekali itulah you upah. Kan maksudnya. Maksudnya tak kisahlah dia pakai panel tu yang kali kedua, kali ketiga, kali keempat pun tak kisah, tapi setiap kali you erect the panel, so you kena ambil this apa nama this value lah kan. Per, this is per panel. So yang penting kat sini kita nak dapatkan per RM14 per meter square kan, per 3 meter square. So you dapat RM4.67 per meter square. Okay. Okay, so labor cost to strike the panel. To strike the panel maksudnya you nak dismantle the panel. Okay, you nak dismantle the panel selepas konkrit tu mengeras kan, katakan 3 days you boleh buka dia punya strike formwork kan, 7 days you boleh buka soffit punya formwork kan. Katakan you nak apa nama dismantle the formwork. So dismantle the formwork kita upah apa nama RM7.70 based on dia punya output kan, 0.55 hours per panel. So kita upah RM7.70 sebab mengikut dia punya dia punya apa nama output for dismantle kan, maksudnya setengah jam lebih per panel untuk nak dismantle. Okay, and then untuk dapatkan per meter square, so you just divide by 3 meter square lah kan, 3 meter square, so you dapat RM2.57. Okay, so sekali you minta you punya workers untuk dismantle, sekali tu you nak kena keluarkan cost kan. Okay, and then clean and oil. So clean and oil pun sama juga. So setiap kali you nak sebelum you nak letakkan konkrit tu, you mesti letakkan minyak dan juga clean the surface of the concrete tu, the surface of the formwork tu. Okay, so how to clean, dia mengambil masa 0.04 hours per meter square. So labor cost untuk kita upah dia untuk clean and oil ni kan, 0.04 hours per meter square darab dengan 3 sebab satu panel tu 3 meter square, and 3 meter square darab dengan RM14. So RM1.67. Okay. So mold oil, so oil tu mesti ada cost lah kan, kita beli oil tu. So dia mengambil 0.36 liter per meter square. So kita pakai satu panel kita 3 meter square. So untuk satu panel ni RM5.40. Okay. And then kita divide by RM5.40 divide by 3 meter square. So per meter square RM2.36. Kan. Okay. So this is the cost yang akan incurred apabila you nak develop cost untuk rate, unit rate untuk untuk yes. RM5.40 bagi dengan per meter square. Sorry. Bukan RM5.40. RM5.40 ni tambah dengan tambangan minyak 1.67. So dapat 7.08. And this is the labor plus dengan material lah. Kan, untuk kerja-kerja oil, kerja-kerja clean and oil ni upah pekerja RM1.68. Apa nama mold oil tu RM7.08. Okay, so you divide lah RM7.08 divide by 3 meter square. Okay, so you dapat RM2.36. Okay, so sekarang ni you nak dapatkan cost per meter square kan, per meter square. Okay, so kalau katakan harga untuk buat semua ni kan, kerja untuk harga material RM113. Ni harga material saja. Cost untuk make the panel RM52 kan. Cost untuk erect the panel sekali guna je RM14 you nak kena keluarkan. Then cost of dismantle RM7.70 dan cost untuk clean and oil RM7.08. Okay, so cost-cost ni terlibat kalau you pakai sekali je panel tersebut kan. And then cost per meter square per one use, maksudnya kalau you guna sekali per meter square, so all item ni you boleh divide by 3 meter kan, you boleh divide by 3 meter or you tambah item-item yang dekat atas tadi tu kan. So you dapat 65.2 kan, ataupun you boleh ambil value ni lah, divide by 3 meter square, ataupun you ambil one by one yang kita kira tadi tu, one by one balik kan, one by one pun boleh juga. Okay,
sini. And then total cost per panel for 5 usage. Okay, this is for 5 usage lah kan. So you ambil 5 kali. So selalunya kita tak ambil yang ni. Kan, kita akan ambil kira yang ni dengan yang ni lah kan. Kita akan ambil kira yang ni dengan yang ni. Okay. This one selalunya kita akan ambil untuk kita nak membina formwork yang bersaiz lain kan. Untuk kita nak masukkan dalam kita punya BQ, okay, kita ambil total cost per meter square tadi tu. Per meter square. This is harga untuk satu material yang kita boleh guna 5 kali tu. RM7.59 per meter square. This is RM3.50 to make the panel per meter square. Kan? 5 kali guna juga. Harga to erect the panel, harga untuk dismantle the panel, harga untuk clean and oil. So total cost cost per meter square kan, unit rate dia selalunya kita ambil yang ni kan, untuk you quote dalam you punya, untuk you quote dalam you punya BQ kan, untuk you quote dalam you punya BQ kan, sebagai contractor. So you need to develop this cost untuk masukkan dalam you punya BQ kan, untuk kerja-kerja formwork tadi tu lah kan, untuk kerja-kerja formwork. Okay, clear? So kalau slab tu kan besar kan, satu tapak tu kan. Lepas tu formwork tu kan, panel kan dia datang kan by papan tu kan, dia macam 4x8 kaki yang tu kan. So kita nak kira slab tu, kita kira total sebesar lantai yang kita nak buat je lah kan. Tak perlu kira by papan yang akan datang. Tak, you hanya rate you boleh pakai sama untuk semua jenis structure you. Sebab at the end you dapat per meter square kan. Rate dia per meter square. So you dapat katakan tak kisahlah berapa besar pun, 1000 meter square pun you punya apa nama, unit you still meter square. And unit you still meter square. So that's why saya develop this cost. Dia ada beberapa cost ni. Cost ni you boleh gunakan. Katakan you nak, you panel ni tak sesuai untuk projek you. Panel yang bersaiz 2.5 x 1.2 ni tak sesuai untuk projek you. You mungkin gunakan lagi besar. So you dah develop this cost. You just pakai this value. And this value. Katakan panel you 6 meter square. And panel you besar ni 6 meter square. So you just darab dengan RM37.97 darab dengan 6 meter square. So you dapat the new material untuk you. So you tak payah go backward lah. And you tak payah go backward. And kalau you nak kira sekali lagi pun boleh. And so dalam example ni dia bagi 2.5 kali 1.2. So you sebagai contractor you pilih lah yang paling mahal lah. And you nak quote. And so yang paling besar lah. Yang paling besar. So dalam case ni dia pilih 2.5 kali 1.2. And mungkin dalam projek-projek yang lain mungkin dia lagi besar kan, dia punya formwork kan. Okey, setelah kalau formwork yang so, dia punya kayu kocai tu diganti dengan besi kan, angle kan. So besi tu dia kira pula besi tu dia kira by kilo kan, by kilo you kan? Boleh convert juga actually anything you boleh convert juga actually. Selalunya kalau kerja-kerja kayu ni memang untuk kerja-kerja kayu lah kan. Yang you tengok gambar ni kan, ni yang besi ni just to support yang kita punya main formwork ni ialah dekat sini, main formwork ni. And this is the main formwork, yang ni just nak support dia kan. Kadang-kadang kita letak di kita punya apa nama road dan sebagainya tu to support, but the main panel is kayu kan. The main panel is plywood dan kayu. Kan? Tapi sekarang ada yang main panel apa, panel kiri kanan tu pakai macam besi yang masuk skru tu kan? Besi you kena kira kos yang lain lah. Kos lain kan? Lah, dia tak termasuk dalam kos formwork lain tu. Kos formwork tapi untuk kayu saja. Untuk kayu you kena kira yang lain lah. Kan? Maksudnya ni you kena dapatkan the new apa nama harga untuk steel formwork tu lah. Steel formwork tu per meter square berapa? Selalunya dia datang dalam set. Satu set tu berapa? Dia terus datang dalam set. So yang tu lagi mudah nak dia. And you terus dapat material dalam per meter square. Per meter runs ataupun satu set. Satu set.
satu set tu terus. And this is how you develop the conventional punya formwork lah. And conventional punya formwork. Okay? Okay. So this is how you develop the unit rate untuk kerja-kerja formwork. Okay, any question? Saya tak ada. Okay, so kalau you nak develop apa nama, selalunya kita akan ambil menggunakan pakai satu cost lah untuk formwork, satu cost untuk reinforcement bar, satu cost. Cuma you kena pandai memilih cost yang paling optimum. Kan? You nak win the project, nak win the project, katakan you as a contractor nak win the project, you tak boleh ambil terlampau tinggi dan tak boleh juga ambil terlampau rendah. Nanti you you tender, you masuk tender tu, you tak kompetitif. Yeah, so you kena ambil yang tengah-tengah, ambil yang the optimum one. So sama juga dengan reinforcement bar punya rate estimation ni. Dan walaupun dia dia punya value dia pelbagai, tapi you boleh ambil the average rate. And so you boleh pakai untuk T12 pun boleh pakai, T16 pun you boleh pakai the same rate, T25 pun you boleh pakai the same rate. Kan? Cuma you perlu ambil selalunya saya suggest ambil the average lah. Okay, so this example dia specific tu jenis besi. Kalau T12 you boleh develop you punya cost dalam unit. Kalau reinforcement bar ni dalam unit RM per kg. Sebab you punya quantity dalam kg. Kan? So you nak develop the cost dalam kg. So dalam kepala otak you dah ada RM per kg. You nak develop this cost. Okay, so reinforcement bar cut, bend and fix. Okay, so reinforcement bar ni dia datang dalam bentuk rod macam ni. Dalam bentuk rod macam ni. Dan selalunya dia akan ikat lah. Dan kalau T12 ada katakan 19 batang T12 mantan. Dia datang, you order by ton lah. Kan? You order kat kedai dekat kedai pula, dekat kilang besi ni. Kilang besi, you kata nak 10 ton T12. So dia hantar 12 bundle ni lah. 12 bundle T12 lah. Kan? T12 kat side you. So you akan ambil satu-satu ni. Kan? You akan ambil, bukan you lah. Kan? You punya pekerja lah. You akan ambil satu-satu ni. Dan you akan buat proses bar cutting, bar bending dan you nak fix masuk kat dalam formwork seperti mana you telah didesain. Seperti mana yang telah didesain oleh jurutera. Kan? Okay. So weight of the rebar is according to the diameter of the bar. So daripada 6 sampai ke 50. Okay. So weight of the rebar ni dia bergantung pada diameter lah. Kan? Ni dia punya conversion factor. Okay, rebar have to be cut and bend and fixed. Kan? Need to be cut lah sebab dia datang paling dia punya panjang dia 12 meter standard length, 12 meter length. Okay, and then you need to cut and bend lah. You need to cut and bend. Okay, wastage at site 5% and then wastage at when you suruh kedai hardware tu yang cut is 2%. Okay. Tying wire, dawai pengikat kan, used to tie and fix the rebar kan, nak duduk dalam formwork lah, nak duduk dalam formwork kan, nak duduk macam ni. So dia nak duduk macam ni, dia nak kena ikat besi tu menggunakan tying wire. And then this not include the rental and buy. So rental and buy tu you boleh tengok example seperti contoh yang saya bagi semalam kan. So apa nama, you nak buy, you nak kena masukkan kos untuk beli, masukkan kos untuk maintenance, transportation to site dan sebagainya. So this calculation is not termasuk rent ataupun beli machine cutting and bending and cutting machine ni. So you pernah tengok tak machine bending and cutting ni? And dia benda macam besar meja ni lah, besar meja ni. So dia ada besi you masuk kat situ, so dia cut. Dia boleh bend dan dekat depan tu dia boleh cut. Okay. Kalau you Superman, you boleh bend sendiri lah. Kan? So, kita perlukan machine bar cutting and bar bending. Okay. So, tying wire and wastage. So, this is dia mengikut diameter. So, katakan 6
6 to 12 mm punya diameter is dia menggunakan 10 kg punya dawai. Kalau 16 hingga 25, 6 kg punya dawai. And maksudnya penggunaan dawai, penggunaan dawai. Penggunaan dawai. And then wastage 5% dengan 2% untuk ready cut. Okay, this is labor output. This is labor output untuk labor for cutting and bending. Okay, kalau kata bar size tu 12 mm, so you ambil kat sini. So dia memerlukan 30 jam. 30 jam, 30 hours to cut and bend 1000 kg. To cut and bend for 1 ton. Kan? 1 ton. 1 ton tu sama dengan 1000 kg. Okay. So this is labor output for fixing the rebar. Maksudnya fixing the rebar tu dia nak masukkan dan rebar tu dalam formwork tersebut. Okay. Labor hour to fix the rebar. Okay. So kita tengok example. Okay. So you kena dapatkan reinforcement bar price. Price harga satu tan berapa. Okay. Tying wire punya harga. And dawai. Dawai pengikat. Per kg. Labor cost. Kita bayar labor cost sekarang ni bar bender bayar RM100 per day. Untuk helper kita bayar RM50 per day. Okay. Output for helper. Helper ni actually dia tukang nak apa nama nak susun je lah. Kan arrange lah. Arrange. Nak susun. Susun the rebar. So kita ambil juga apa nama sebagai kita punya pekerjaan. Okay. So first kita kira material cost dulu. And material cost. So material cost untuk T25 ni. So dia soalan dia suruh kira T25 kan? T25. Okay. T25 harga dia RM2,500 per ton, satu ton. Ni kira per ton lah. Okay. And then plus 125. And 125 ni is 5% daripada 2,500 ni lah. And then plus tying wire. Okay, tying wire dia memerlukan 6 kg. 6 kg disebabkan kita pakai diameter 25. So 6 kg. Kita memerlukan 6 kg untuk RM1. So dia tambah ke tiga cost material ni. So material yang kita gunakan ialah bar T25 tu sendiri. And bar reinforcement bar T25 plus wastage plus dawai. Dawai pengikat. So total cost RM2,646 per ton. Okay. So labor cost for one ton to arrange the rebar. Okay. So untuk arrange the rebar tu. Yeah, satu ton. 1.5 hour. Dan darab dengan 50 per 8. Sebab kerja sehari 8 jam saja. Cancel out. So you dapat RM9.37. Kan. Okay. So orang kerja dapat RM9.37 untuk kita upah dia untuk dia nak angkat besi satu tan. Kan? Bukan angkat semualah, bukan angkat sekaligus lah, dia angkat satu-satu. Dia angkat satu-satu. Okay. So labor cutting for bar bending. So kita bayar bar bender lah. Bar bender 15 jam per jam per hour. Dia punya output per ton 15 hours per ton. Okay, kita bayar dia RM100 per day divide by 8 hours. Okay, 8 hours, so kita cancel out. So RM187 per ton. Okay, RM187 per ton. Okay. So labor cost for install and fix, kita bayar install saja ni selalunya kita panggil still kita using a bar bender jugalah. Yeah. Okay, so 20 hours per ton. Yeah, sebab dekat mana kita ambil 20 hours per ton ni, kita ambil dekat sini. Yeah. Sebab location dia dekat foundation and ground level. T25 install at foundation. Kan? Sekarang ni kita buat case ni. T25 at foundation. So 20 hours
darab dengan 100 ringgit per 8 hours. Kan. So you dapat 250. And you dapat 250. Okay. Plus 15% profit and overhead lah. And 15% of profit and overhead. Okay. So you dapat total cost 355,172. And cost ni ialah cost material and cost material cost plus labor cost. Okay. Plus labor cost. Okay. Material cost tadi ialah 2646 plus RM9.70. 9.375 plus 187.5 plus RM2.250. Okay. Yang ni ialah 9.375 plus 187.5 plus 250 ini. So we dapat 446.88 and plus 2646 ialah material cost. Ni material cost, ni labor cost. 446.8 ni ialah material labor cost. 2646 ialah material cost. And then plus ataupun you boleh multiply by 1.15, so you dapat 3556.72. Okay, including profit, including 15% profit. Okay, so total cost untuk satu tan ni 3556.72 per 1000 kg. So you divide by 1000, so you dapat RM RM3.56 per kg. So you boleh masukkan dalam you punya column rate tu, kan, RM3.56. Okay. So actually you boleh develop the cost untuk average untuk semua jenis, kan. Ha, ni saya tunjuk satu example. Satu example. So ni you boleh kira pula untuk T12, kan. T12 dekat wall. So dekat wall, so you akan pakai perkali-perkali yang dikatakan kat sini lah. So you pakai yang upper ground and roof. Pakai perkali ni. This is per one ton. Okay. Habis untuk topik reinforcement bar. Any question? So dia unit rate tu cost tu bagi dengan 1000, memang 1000 kilo. Kalau macam 1000 kilo. 1000 kilo ya. Yeah. Apa tu quantity yang kita, oh quantity orang tu kali dengan unit rate kan. Okey. Okay. Yalah, maksudnya yes. Quantity you dah dalam kg. So sebab tu saya terus convert dia dalam kg. Kan? Kalau projek-projek yang besar, memang dalam tan. So rate you pun dalam tan lah. Oh, okay. Kan? Ha, sekarang ni you punya rate you dalam kg. So you divide terus by kg lah. Kan? Okay. So kalau besi holo semua pun dikira sebagai tan lah datang? Besi holo pun dikira pakai tan juga. Tapi kita tak kira macam ni lah. Kan? Yang lain tu lah. Benda lain pula. Yang tu item lain pula. Kan? Yang tu item kerja-kerja lain. This is item only reinforcement bar. Kan? Reinforcement bar yang 12 meter tu. Reinforcement bar yang tak perlukan tying kita boleh tolak lah kan. Macam dia pakai welding dia, kita weld. Dia samalah kan, welding ke apa ke, so samalah. Kira tambah pula cost welding. Cost welding tu kalau ada cost lah. Kan, selalunya dekat welding sikit-sikit tu tak ada cost lah. Kan. Oh, okay, okay. Okay, so this is kita just ambil the general, the typical works dekat site. Kan, selalunya kita akan cut dan kita akan bend. Kan, selalunya kita akan cut dan kita akan bend. So that's why dia punya output dia pun, kan, actually output ni saya ambil daripada buku. Kan, daripada satu buku untuk rate estimation lah. Kan. So ni dia orang develop sendiri lah. Dia orang buat kajian dan dia develop, kan, untuk dapatkan dia punya perkali-perkali untuk setiap item-item ni. Kan, untuk item-item ni. Okay. So buku tu dalam hard copy. Saya cari dekat online tak ada. Okay. So so you boleh ambil table ni lah. Kan, table ni. Table ni untuk sebagai you punya reference.
untuk develop you punya cost. And dan juga harga-harga yang terbaru lah. Kan, harga RM2,500 ni sekarang ni harga besi berapa? And so it depend on the latest price untuk apa nama besi, besi untuk harga reinforcement bar. And harga reinforcement bar lain dengan harga besi besi yang biasa. So you kena tengok harga reinforcement bar berapa. Yeah. Okay. So untuk report tu untuk kerja estimation ni perlu letak sekali ya. Kita perlu bagi, perlu tunjuk. You perlu you perlu tunjuk how you develop you punya cost. So okay, you punya you punya besi tak semestinya okay. You kata you pakai T10, T12, T16 katakan. You ada various of diameter. So maybe you pakai rate satu saja. You pakai rate katakan you develop cost. You ambil lah average kan, you ambil lah average katakan walaupun you tak kira semua tapi you just ambil average lah kan, between 30-40. So maybe you dah buat pengiraan sebelum ni, so you boleh pakai satu value saja untuk semua jenis reinforcement bar. Sama juga dengan formwork tadi kan, walaupun panel-panel you akan size yang lain tapi you boleh assume satu panel tu boleh pakai untuk semua lah kan. Okay, so you develop satu cost saja. Okay. Tak perlu buat satu-satu lah. Tak, you hanya develop satu je. Maksudnya satu and then you assume harga besi sama. Sebab harga besi by ton, dia bukan by size. Kan? Harga besi by ton, dia bukan by size. Cuma dia punya output saja yang yang berbeza output dia. Kan? Cuma kat sini kalau you nak detail out, you boleh ambil average lah. You ambil average. Ni tambah ni, tambah ni, tambah ni, dapat average. Dapat average. Tapi you boleh ambil lah, selalunya you punya projek rumah ni you tak pakai pun T25 ni. Maximum you pakai T16. So you boleh ambil between 40 hingga 30. So you ambil lah 35 kat sini. And then stirrup pun sama. And you ambil in between. Kan? So you tak pakai apa nama besi-besi yang besar ni. Kan? Sometime lah. Kan? So you kena tengok jenis projek juga. So perkali ni pun you boleh ambil lagi average. Average. Sebab benda ni is all about estimation lah. So you develop satu cost, you gunakan rate tu untuk semua jenis reinforcement bar, semua jenis formwork. Okay, so masukkan juga dalam you punya, dalam you punya report tu lah, dekat bagian appendix. Okay, saya tu je. Okay, so untuk sebagai quiz, cuba buat soalan ni kan, T20 dan T12 kan, seperti mana yang saya letak dekat dalam Google Classroom. Okay, so better you buat sekarang, ada lebih kurang sejam suku lagi kan, nanti you lupa, you buat sekarang. Okay, kan, submit terus dekat Google, you